Ni yang dah pakai casing Spigen. Nampak? Spigen. Yes, Spigen. Dia tak terangkat. Nampak tak? Dia dah pakai simple adapter dah ni. Nampak? Okay. Tak terkopek eh? Sekejap. Dah pakai. Nampak ni? Kita buat macam ni. Dia tak ada kesan terkopek pun. Nampak? Buatlah banyak-banyak kali pun. Dia takkan terangkat. So masuk casing. Okay. Tak ada terangkat. Ni yang message tadi kan. Yes. Lagi satu. Ah, lupa nak tunjuk. Sensitivity. Tak ada masalah. Nak pakai pen pun tak ada masalah. Tadaa.